Wih. Pembagaku. No. Apa jaga pula kau? Dah buang ke? Belum, dah buang. Ha. Kau tahu tak? Fon lama kau, boleh kita semula. Kau tahu tak kita? Apa benda tu? Orang ke? Ish kau ni, apa pula orang? Gitar tu inisiatif MCMC. Mereka nak kurangkan e-waste dengan mengajak orang ramai mengitar semula fon lama. Fon lama tu akan dilupuskan secara selamat dan mesra. Hantar je drop point gitar. Kita ada lebih 130 drop point kat Malaysia. Serius lah? 130? Banyak tu. Gitar semula e-waste dapat jaga keindahan negara kita. Jom kita lindungi alam sekitar dengan bertanggungjawab. Lindungi alam sekitar, sayangi Malaysia.